Nyebab lah tu. Tadi dia, apa sah? Tadi dia cakap dia start tadi pasal dah dah elok. Oh, tadi jalan. Habis tu kau milih semua. Kau rekod lah tadi. For me. Ini tak rekod pun tu. Ada PC tu. Kami hack ni. Pay back lah. Nice. Eh, body. Dalam gear eh, dalam gear. Mission accomplished. Masa ibut betul. Tak ada tu kan, yang GTR tu. Operation is a go. Sekiranya nama benda lagi first. Fire in the hole. Eh, alamak, aku stuck lah sekejap. Aku stuck. Bukan yang tu, yang GeForce Experience tu. Aku stuck. Grafik kat kau pun. Oi! Mid satu. Last mid. Oh, stuck. Takut. Jadi, ya, last. Eh, siapa lah? ID si... I... Eh, dia team siapa? Kat dorang bad team tu. Dorang bad team? Haa. Eh, aku dah sampai dekat dorang main spawn ke? Eh, hambat ni. Kenapa siapa ni? Mission failed. Apa? Dengar ni tu, orang suat. Okay, dah. Ha, tadi dengar diorang tukar weapon kat dalam air, ya? Grenade! Siapa sah mission kill? Okay lah. Eh, aku ni bah. Nah, lepas ni pun aku nak reset lah, aku tak guess. Ya, kami. Dah lepas ni game lah, lepas ni game. Aku bug lagi tu. Aku pergi hari start. Dia start ke besok. Window 10 macam gini lah. Ha, itulah. Eh, tempat buat peri. Black shot tak boleh masuk tu. Kena ban lah tu. Kau start dekat ni lah, dekat tiga perempuan tu lah. Okay. Boleh tak boleh. Lepas tu not responding lah. Boleh. Kau pun boleh masuk balik. Tadi tak cakap responding benda bodoh tu. Ayah, dia kira. Dia kira.
dalam aku. Bisa stuck di situ. Babi tak sampai 10 minit. Sampai saat. Kan sampai 5 eh. Yeah. GPU ke apa? Dalam A satu bag. A bag satu. Aduh, body aku satu. Dia main cepatan lah. Okay man. Man. Hmm. Ni Fahmi ni main cepatan. Hmm. Sama bodoh. Mana kau kal? Dalam B kau mana? Anak. Oh, oh, oh. Oh, drop his pump. Ha? Terlepas. Dia mati. Dia lalas atau mati? Laki punya banyak atau mati? Berwasa. Korang boleh kan? Aku reset backshot. Boleh, boleh. Ni boleh. Kau tak payah duduk je lah. Dia dah kill banyak-banyak waktu dia mati. Dia tadi. Dia kill banyak-banyak waktu last kali dia tak boleh kill. Pergi lah, pergi. Pergi reset. Restart lah, boleh lah. Ada Pak Man dengan Osman boleh. Tapi apa Sidik? Eh, Fahmi. Nice. Oh, kau pun sama lah. Eh, saya punya. Eh, ya, saya punya kau lah. Who you? Who are you dah? Ya. Ya, aku restart eh. A bomb has been planted. Dia yang restart dia. Ha. Ini hack itu. Ni bodoh. Kami. Mission accomplished. Operation is a go. Grenade. Apa kata grenade tu ah?
dalam A satu. Dalam A, dalam A, dalam A. Last. Oh. Oh.